Istiadat kerjaan berlangsung dengan penuh adat selama 5 hari di Kampung Tangai Johol, Kuala Pilah, Negeri Sembilan. Perkembangan lanjut kita bersama Hannah Adin Natsusion Ahmad di sana. Hannah? Silakan. Terima kasih rakan penyampai Fiona di Angkasa Puri. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam untuk Malaysia. Saya Hannah Adlina Nasution Ahmad sekali lagi langsung dari Kampung Tangai Johol, Kuala Pilah, Negeri Sembilan, sempena sambutan istiadat kerjaan Undang Luar Johol ke-15 yang teramat mulia Datuk Johan Pahlawan Lela Perkasa Setiawan, Datuk Haji Muhammad Haji Abdullah dan isteri Tok Puan Farida Hanum Jaafar. Baik saudara, sedikit gambaran untuk anda semua. Sambutan ini dimulakan seawal pukul 8.30 pagi tadi dengan istiadat bersiram di Perigi Godang. Itu satu tradisi wajib dalam istiadat kerjaan. Dan dijadualkan juga pada pukul 2.30 petang ini akan berlangsungnya istiadat menjunjung kasih dan ikrar taat setia di rumah telapakan ibu waris Johol dan juga istiadat menurunkan alat kebesaran. Baik, untuk kita bercerita lanjut berkenaan dengan istiadat berkenaan, bersama saya di ketika ini Datuk Nengerang, Datuk Haji Hasanuddin Haji Ahmad. Baik Datuk, boleh Datuk ceritakan secara lanjut apakah itu istiadat menurunkan alat kebesaran? Menurunkan alat kebesaran ini adalah satu tanda kebesaran bagi setiap penyandang undang luar, yang mana alat kebesaran ini diperolehi daripada undang luar yang pertama, iaitu Datuk Setiawan. Dan benda ni, alat kebesaran mesti berada di sisi undang di mana undang pergi dalam adat istiadat di Johol. Selain daripada itu, adat bersiram di Pigi Godang ni adalah istiadat menyuci diri, antara lain kata yang mana kita akan menaikkan daulat seseorang undang itu setelah bersiram di Pigi Godang. Selepas itu kami akan ke Makam Gobah, yang mana istiadat menepung tabah. Selepas itu selesailah sudah adat istiadat, yang mana kita menaikkan daulat seorang datuk undang. Selain daripada itu, kita juga akan mengadakan petang ni istiadat menjunjung kasih, yang mana datuk-datuk adat akan melafazkan taat setia bertempat di rumah telapak ibu waris di Kampung Tangai Johol, Kuala Pilah, Negeri Sembilan. Baik, yeah. Baik Datuk, 4 hari lagi berbaki sambutan istiadat kerjaan ini. Mungkin Datuk boleh kongsikan bersama dengan penonton apakah pengisian-pengisian menarik yang disediakan kepada para pengunjung? Antara lainnya yang menarik ialah menziarahi makam undang luar yang pertama, makam Setiawan, yang mana makam ini tidak ramai yang mengetahui. Dan sepanjang istiadat ni, antara lainnya yang menarik, Negeri FM akan mengadakan konsert Negeri FM, dan pada siang harinya kami dengan kerjasama Lembaga Muzium Negeri Sembilan akan mengadakan wacana adat. Di sinilah abang kata tadi, kita akan dapat mendengar penghuraian-penghuraian mengenai adat pepatih dan susu-susu galuh adat di Johol ini, yang mana dikendalikan antaranya penceramahnya ialah Profesor Datuk Dr. Nazan Harun dari UKM. Baik, terima kasih Datuk dengan perkongsian itu tadi. Baik saudara, jangan lupa luangkan masa anda hujung minggu ini. Mungkin kita datang beramai-ramai memeriahkan lagi sambutan istiadat kerjaan Undang Luar Johol Negeri Sembilan ini. Dan dikabarkan ada juga jamuan rakyat 5 hari 5 malam untuk anda semua. Baik, setakat ini dahulu daripada saya Hannah Adlina Nasution Ahmad langsung dari Kampung Tangai Johol, Kuala Pilah, Negeri Sembilan, sempena sambutan istiadat kerjaan Undang Luar Johol ke-15 yang teramat mulia Datuk Johan Pahlawan Lela Perkasa Setiawan, Datuk Haji Muhammad Haji Abdullah dan isteri Tok Puan Farida Hanum Jaafar. Baik, kembali bersama rakan penyampai Fiona di Angkasa Puri. Silakan.